Assalamualaikum, hai, bersama saya Jamal dalam channel Jamal MA. Seperti yang saya post di community tab saya kan, saya post tentang DC5R kan. Okey, rata-rata mengatakan kereta ni sangat liar. Bahkan saya tonton video-video 2-3 video lah di YouTube, okay? Owner tu sendiri cakap ataupun orang yang pernah menggunakan tu beritahu kereta DC5R ni agak liar kan. Saya carilah info berkenaan dengan kereta ni kan. Kenapa, apa sebab dia liar kan, kalau dimodifikasi lah kan. Saya tidak pastilah kereta ni dalam keadaan stok kan, yang belum diusik lagi, adakah dia liar juga atau tidak. Sebab rata-rata video yang saya tonton tu memang yang sudah dimodifikasi kan. So, bagaimana kereta ini supaya tidak liar setelah kita modifikasi? Oke, saya akan kongsikan di sini. Lagi satu, panduan ini adalah untuk kita mengukur kan, setakat mana ataupun sejauh mana kita modifikasi kuasa kenderaan kita kan. Kadang-kadang kita modifikasi kan sampai horsepower berkali ganda kan. Tapi sayangnya horsepower yang kita upgrade itu kan, kuasa engine yang kita upgrade itu sebenarnya kita tidak pakai habis pun hari-hari kan. Jadi saya kongsikan di sini formula kan. Mula-mula Anda perlu tahu apa tu PWR kan. PWR ataupun WPR pun lebih kurang sama lah kan. Tapi kebiasaannya kita panggil PWR lah, ataupun power weight ratio kan. Nisbah berat kepada kuasa kan. Jadi benda ni biasa orang ukur dalam pound kan. Jadi ratio ataupun PWR yang paling best kalau dalam pound adalah 10 pounds. Dan kalau kita convert ke kg, kita biasa guna kg kan. So lepas ni saya akan kira menggunakan kg. Kalau kg 4.5 kg. 4.5 kg ni adalah PWR ataupun ratio yang paling sesuai untuk semua jenis kenderaan. Bila saya kira-kira kan, okey. DC5R ni PWR dia memang betul-betul awesome. Memang betul-betul ngam lah orang cakapkan. Lagipun tadi saya ada baca juga kan, spek DC5R ni kan, rupanya kereta ni memang dikeluarkan dan memang direka perfect untuk litar kan. So yalah, bila kita semak dia punya PWR memang perfect untuk litar. Jadi kereta ni sebenarnya tidak perlukan modifikasi kan. Kalau ia pun mau tukar rim, tukar corak saja, tapi pastikan rim tu berat yang sama dengan rim asal. Macam tu. Barulah anda boleh dapatkan kereta yang stabil kan. Di depan saya ini ada PC lah kan. Saya kalau tidak ada PC susah pula kan, nanti merapu pula. Kita ambil berat tanpa muatan pun tanpa pemandu lah kan, kereta DC5R ni kan. Okay, beratnya adalah 1180 kg. Dan horsepower ataupun kuasa yang dihasilkan oleh enjin adalah 220 horsepower. Dan kita bahagikan 1180 ini bahagi 220 dan kita akan dapat 5.3 kg. Okay? Bermaksud 1 horsepower dia akan membawa 5.3 kg kan. Dan jika anda ingat di awal video ini tadi kan, saya cakap tentang PWR ataupun power weight ratio yang terbaik adalah 10 pound. Kalau kita convert ke kg, 4.5 kg kan. Tapi 4.5 kg ini biasa orang bundarkan ke 5 kg. So hasil pengiraan tadi, hasil pengiraan contoh DC5 tadi adalah 5.3 kg kan. Dan PWR terbaik adalah 4.5 kg ataupun 5 kg. So anda boleh perhatikan di sini bahwa DC5R ini memiliki PWR yang cukup awesome. Sebenarnya anda tidak perlu modifikasi apa-apa kereta ini. Anda boleh beli dan terus gunakan untuk perlombaan. Sekiranya anda membuang tempat duduk belakang, maka anda perlu gantikan berat itu dengan sesuatu. Contohnya, anda masukkan tangki minyak yang kapasitinya sama berat dengan tempat duduk belakang yang anda buang. Macam tu kan. Ataupun anda gantikan rim yang lebih berat kan daripada rim yang asal tu kan. Sekiranya anda menukar rim, anda gantikan rim yang asal
kepada rim yang lebih berat supaya dapat menggantikan berat yang Anda buang ataupun berat tempat duduk yang Anda bawa keluar dari kereta tuh. So ini adalah cara kita mengekalkan stability kan. So PWR ni sebenarnya sangat penting dalam penalaan, dalam penalaan enjin dan penalaan kereta kan. Jadi jika Anda inginkan keselesaan pemanduan, sebenarnya Anda perlu ambil kira ini, Dan adalah terbaik kan? Adalah terbaik jika Anda timbang kereta Anda bersama Anda sekali di dalam kan. Sebab Anda perlu customizekan keselesaan kereta Anda sesuai dengan kehendak Anda kan. Kita tidak boleh dengar cerita orang lain. Kena buat macam ni, kena buat macam ni kan. Sedangkan yang memandu tu kita kan. Contoh. So kita masuk dalam kereta tu, kita timbang kan. Kita ambilkan berat keseluruhan, baru kita bahagi dengan horsepower engine kita. Barulah kita dapat membuat keputusan apa yang perlu kita tukarkan. Sekiranya terlampau berat, apa yang perlu kita kurangkan. Sekiranya terlalu ringan, apa yang perlu kita tambahkan. Contoh kan. Baik, itu adalah cerita tentang DC5R dan itu adalah contoh yang saya berikan. Contoh seterusnya adalah PWR yang tinggi kan. Di sini saya ambil contoh FD2 kan. Walaupun saya cerita tentang DC5 dan FD2 dan Honda kan, dan iyalah kereta ini adalah produk Honda. Tidak semestinya benda ni kita boleh pakai di Honda saja kan. Kita boleh pakai juga pengiraan ini untuk kenderaan-kenderaan lain kan. Berdasarkan info yang saya cari di beberapa website kan. Saya tengok di beberapa website tadi kan, saya jumpalah beberapa info tentang FD2 ni. Berat FD2 ni adalah 1230 dan enjinnya menghasilkan 140 horsepower kan. So sebenarnya benda ni kadang-kadang berubah-ubah kan, website ini cakap yang lain, website ini bagi tahu yang lain kan. So saya sarankan Anda bawa sendiri kereta Anda dan timbang sendiri. Saya pun tidak pastilah kan di mana kita boleh menimbang kenderaan kita kan. Puspakum boleh kah? 1230 ini kita bahagi dengan 140 kan. Berat bahagi horsepower kan, dan kita akan dapat jawapan 8.7 kg kan. Seperti saya cakap tadi, PWR yang terbaik adalah 10 kan. Bermakna di atas 10 tu kan dia terlampau berat kan. Di bawah 10 tu dia terlampau rendah kan. Kalau dalam kg pula kan, di atas 4.5 ataupun 5 kg itu kan terlampau berat. Di bawah 5 kg ataupun 4.5 kg itu terlalu ringan. So Civic FD2 ni, kalau kita tengok 8.7 kg bermakna 1 horsepower bebannya adalah 8.7 kg kan. Jadi ini mungkin agak berat kan, agak berat. So di sini kita menentukan sampai tahap mana kita modifikasi kuasa kita kan. Adakah sampai berpuluh-puluh kali ganda dari kuasa asal? Ya ini contoh lah kan. 140 horsepower kita modifikasi ataupun kita upgrade sampai 280 kan. Baik, kalau itu agak tinggi, mari kita kecilkan pula PWR ni kan. Berapa? Kita try 1230 bahagi dengan 200 dan kita akan dapat 6.1 ataupun 6.15. So di sini 1 horsepower dia akan membawa 6.15 kg kan. Baik, kalau rasa-rasa ini masih agak berat, mari kita tambah lagi horsepower kan. Kita besarkan lagi horsepower. 1230 bahagi 220 dan kita akan dapat 5.5 kan. Adapun masih juga lah kan 5.6, tapi sebenarnya ni 5.5 ni kira okey lah kan. Maknanya kita sudah mencapai PWR yang paling terbaik. Kan. Jadi pengiraan ini menunjukkan 1230 bahagi 220 bersamaan dengan 5.59. Sebenarnya inilah limit untuk kita meningkatkan horsepower kereta kita. Maknanya kalau kita lebih dari ini, kereta kita akan jadi macam DC5R lah kan. Dia liar kan, kurang stabil kan. Jadi
berapa horsepower yang sesuai, kan, supaya ataupun berapa horsepower yang sesuai untuk kita mendapat angka 4.5 kg tadi, kan, 4.5 kg. Ataupun kita coba lagi 1230 bahagi 260 dan kita dapat 4.73, kan. So 4.73 ini sudah hampir dekat dengan 4.5. So maksima lah, kan, maksima setakat yang saya kira ni. Okay, kita boleh naik taraf kuasa FD2 ni sehingga 260 horsepower dan kereta kita masih dalam keadaan stabil, kan. So itu adalah contoh-contoh ataupun basic lah, kan, untuk kita mengetahui setakat mana kita boleh upgrade kuasa kenderaan kita, kan. Jadi saya harap anda fahamlah, kan, perkongsian saya malam ni, kan, dalam video ni. Jadi selepas ni kita tidak payahlah terlalu membazir duit untuk modifikasi engine kita untuk tambahkan horsepower kereta kita, kan. Kita ikut saja formula ini, kan, dan kita upgrade mana yang perlu. Tentang modifikasi engine ni, di mana kita perlu bermula ataupun part mana yang perlu kita tukar, yang ini saya akan kongsikan di video seterusnya. Yalah, kan, biasa orang terus tukar air filter, kan. Jadi video seterusnya saya akan kongsikan insyaallah kalau ada umur. Itu saja video untuk kali ini. Oke, semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Oke, jangan lupa terus sokong support channel Jamal MA dengan subscribe, like, share, and comment video ini. Assalamualaikum, bye bye.